Alright, I am live, right? Hai semua, selamat datang ke Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize 2023, Siri 3 Kupasan Juri, Menyerlahkan Bekas Tangan Cikgu. Hari ini saya tidak ke sekolah. Sebelum tu, kalau anda expect Samuel untuk berada bersama kita pada hari ini, jadi saya minta maaf bagi pihak dia kami sebenarnya berada di Kelantan, lepas tu dia jumpa kawan dia, lepas tu dah terlambat, so tak apa, saya akan mengambil alih tempat Samuel untuk sesi bicara potensi pada hari ini. Saya harap cikgu tak rasa disappointed lah, okay, dengan saya. Tetapi saya tidak keseorangan, bersama saya kita ada 3 juri Malaysia Teacher Prize yang hebat, yang bersama-sama kami akan kupaskan apa itu Malaysia Teacher Prize dan bagaimana anda boleh menjadi pemenang yang seterusnya. Tapi sebelum tu cikgu-cikgu, kalau anda hadir di sini, cikgu dari sekolah mana, cikgu dari negeri mana. Saya sekarang berada di Kelantan, cikgu. It's my first time in Kelantan. I'm really excited. So, cikgu berada dari sekolah mana, saya nak tahu, dari JPN mana ke apa. Cikgu jangan sebut hadir-hadir je, cikgu. Tell me where you're from. I will give you a shout out. Kalau cikgu stay sampai akhir program ini, kami akan sediakan sijil untuk anda. Alright? Okay, so SK Gopeng, I see. Mana lagi? Dari sekolah-sekolah mana lagi? Okay. Kampung Awal Segamat Johor. Saya anak cikgu dari Johor. Alright. SMK Jerai Kedah. Yes, we are going to Kedah next week. So we'll see you in person as well kalau kesempatan ya. SK Putrajaya Precinct 15-1. Hai Cikgu Mazni. Alright, so selamat datang semua. Saya akan mulakan sesi ini. Kalau anda bersedia, saya pun sudah bersedia. Okay, let's go. So, kita mula dengan pengenalan apa itu Malaysia Teacher Prize dan saya yakin cikgu-cikgu yang berada di sini pada hari ini memang sudah tahu apa itu Malaysia Teacher Prize. So, Malaysia Teacher Prize merupakan satu anugerah berprestij yang mewakili jenama Global Teacher Prize yang dianjurkan oleh Bagi Foundation di Malaysia. Tujuan Malaysia Teacher Prize adalah untuk kami menonjolkan bakat guru di Malaysia, menyediakan ruang untuk pemerkasaan guru dan yang paling penting adalah memartabatkan profession keguruan. Kalau cikgu lihat tagline Malaysia Teacher Prize, the power of a teacher, the potential of a nation. Dalam Malaysia Teacher Prize ini kami ingin memberi kuasa kepada cikgu. Selalunya kita katakan cikgu ni baik hati, teachers are very caring, teachers are very selfless. Everything are great things, but in Malaysia Teacher Prize kita nak recognize yang teachers are powerful. Cikgu-cikgu lah yang sebenarnya membina negara ini dan tugas membina negara adalah tanggungjawab guru-guru kita. Jadi dengan itu tagline kita adalah the power of a teacher and the potential of a nation. Jadi permohonan bagi tahun ini dibuka 4 April sehingga 2 Julai. Jadi cikgu masih ada masa lagi kalau belum apply untuk Malaysia Teacher Prize. Dan boleh dibuat dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Dan seperti yang kami selalu kata dalam Malaysia Teacher Prize, kami tidak melihat kepada grammar atau tata bahasa, tapi lebih kepada gaya penceritaan cikgu dan pastikan cerita yang cikgu esei yang cikgu tulis tu ada bersertakan evidence dan juga dapat melihat impact. Okay, what's next? Okay, pemenang Malaysia Teacher Prize akan mendapat RM50,000 dan wang ini akan diberikan terus kepada cikgu. Jadi dia bukan kepada JPN atau melalui PPD atau PIBG dan sebagainya, tapi dia terus kepada cikgu. Dan cikgu boleh lakukan segala apa penambahbaikan yang cikgu ingin lakukan di sekolah anda melalui wang ini. 5 finalis teratas akan mendapat wang RM5,000 dan 10 finalis teratas akan menerima bengkel pembangunan profesional dari Pemimpin GSL. Jadi kita ada 10 finalis sahaja untuk Malaysia Teacher Prize, tetapi pada tahun ini semua guru yang melengkapkan permohonan untuk Malaysia Teacher Prize akan menerima sijil daripada Malaysia Teacher Prize dan Pemimpin GSL.
Alright, okay. Saya nak bagi shout out dahulu kepada semua. So SK Siri Tunjok Perlis, SK Jamburia Skarak Pahang, hello. SJKC Chunghua number 5 Kuching Sarawak, kita akan ke Sarawak pun. From Penang, SJKC Permatang Tinggi. Where else are we from? SMK Datuk Haji Abdul Wahab, PPD Kuala Kangsar dari JPN Perak. Ini pernah ada pemenang ni, top 10 finalist, Dr. Shai kan? SK Taman Mutiara Rini 2 JB. So hello everybody, welcome. Kalau anda baru join kami di Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize. Alright. Okay, so kalau cikgu inginkan apa-apa updates mengenai Malaysia Teacher Prize atau sesi-sesi info yang lain, ataupun cikgu nak tahu lebih lanjut mengenai program-program lain, cikgu boleh ikuti kami di media sosial, Twitter ataupun Facebook dan Instagram, Pemimpin GSL Malaysia untuk Facebook dan @pemimpin_GSL untuk Instagram. Jadi cikgu boleh ikuti kami sekarang. Dan cikgu boleh tahu lebih lanjut mengenai sesi info lain yang kami akan jalankan. So let's go. Okay, so untuk Malaysia Teacher Prize ini kita ada 5 esei permohonan. Ya cikgu, cikgu kena tulis 5 esei ni, tetapi saya yakin by the end of tonight, selepas kupasan daripada para juri kita, cikgu akan sangat confident dengan penulisan esei cikgu dan cikgu pun bersedialah untuk apply Malaysia Teacher Prize ni. Esei pertama mengenai kisah anda, esei kedua adalah PDPC atau pengajaran anda di dalam bilik darjah, esei ketiga adalah aktiviti di luar bilik darjah dan esei keempat adalah aktiviti di luar bilik darjah dari segi sumbangan cikgu terhadap profesion keguruan. And finally, dan yang paling penting adalah penggunaan wang ganjaran. Dan bagaimana kalau anda menjadi pemenang Malaysia Teacher Prize, anda akan menggunakan wang ganjaran Malaysia Teacher Prize. Alright. Jadi hari ini, seperti yang saya kata tadi, of course, muka Sam masih ada di sini sebab last minute. Tetapi saya, nama saya Cheryl, saya merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Pemimpin GSL. Dan bersama saya adalah... Are we bringing everyone up? Okay, so kita ada, boleh panggil cikgu ke? No, not cikgu. Oh, semua bekas. Boleh. Okay, so we have Encik Fazli, SISC Plus dari PPD Lipis. Kita ada kawan saya, Encik Chan Soon Seng, Ketua Pegawai Eksekutif Teach for Malaysia. And kita ada, okay. Seorang lagi belum sampai, tapi bila dia sampai, we will introduce her. So hari ini saya bersama Encik Fazli dengan Encik Soon Seng dan mereka merupakan juri untuk Malaysia Teacher Prize tahun lepas. Jadi banyak tips yang mereka akan berikan dan sesi ini kami akan kendalikan dua bahasa ya cikgu. So we will go from English to Malay and I hope you're okay with that teachers. So kalau anda sudah bersedia, anda boleh type di dalam komen. We are ready and we will get started. Cikgu ready ke tak? Cikgu Farizan dari SK Bendahara Maharaja, Cikgu Soleha dari SK Lekir. Okay, so let's go. Saya start dengan Encik Fazli lah. So Encik Fazli boleh perkenalkan diri anda dan peranan anda dalam Malaysia Teacher Prize 2022. Okay, thank you Cheryl. Jadi seperti mana yang Cheryl dah perkenalkan, nama saya Fazli dari Pejabat Pendidikan Daerah Lipis. Saya SIC Plus di situ. So saya terlibat dengan Malaysia Teacher Prize 2022 sebagai juri untuk meneliti esei pada rangka awal. Dan saya juga terlibat dengan temuduga dan kami juga adalah juri yang menentukan top 10 finalis untuk Malaysia Teacher Prize. So saya terlibat dari peringkat awal sehingga akhirlah. Proses yang sangat rumit tetapi menyeronokkan. Jadi itu sajalah peranan saya.
untuk tahun lepas. Mungkin tahun ni Syara nak bagi peranan lain ke, kita terima. Okay. Boleh. Okay. Mesti ada peranan baru tahun ni. Soon Seng kalau boleh perkenalkan diri dan peranan anda sebagai juri. Okay. Terima kasih Cheryl. Selamat malam dan selamat sejahtera semua. Nama saya Soon Seng, saya Ketua Pegawai Eksekutif Teacher Malaysia. Minta maaf sekarang saya ada ada batuk, so mungkin saya ada I might be interrupted halfway through. So I was a teacher before di bawah program Teach for Malaysia dalam kohort pertama pada tahun 2012, so more than 10 years ago. I was an English teacher in Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Idris Shah in Kapar Klang. And now I am the Ketua Pegawai Eksekutif Teach for Malaysia. So we run 2 core programs. Program Teach for Malaysia where we hantar fellow TFM ke sekolah-sekolah berkeperluan tinggi di seluruh negara. And we run program Duta Guru, which is a program untuk cikgu STEM di sekolah menengah. So my peranan saya di Malaysia Teacher Prize 2022 was as a jury, and I will say that saya sangat inspired by all of the stories that the teachers shared in their application. And as a jury, my role is to read the application and to rate and score the application. And so many of the teachers had so many inspiring stories of impact, how they personally sacrificed for their students. And so it was such an honor to read people's applications. And I know that all of you out there who are here today have amazing stories to share, to kongsi untuk kita. So hope that you all apply for the Malaysia Teacher Prize this year. Oh, this is baju baru. We just got this. Sekarang saya di Kuching. So hi all the Kuching teachers out there. Cikgu Jimmy, Cikgu Boon. Betul Soon Seng, cantik the new TFM baju nanti Soon Seng kena bagi satu pada saya dengan Encik Fazli. Okay. So Soon Seng dengan Encik Fazli, mungkin kita boleh kupaskan sedikit. Selain dipaksa oleh saya dengan Sam untuk menjadi juri, sebenarnya when you were thinking last year Malaysia Teacher Prize masih baru lagi. Tapi apa yang membuatkan anda terdetik hati untuk kata, okeylah saya jadi juri untuk Malaysia Teacher Prize? What moved you? What inspired you to be the judge of Malaysia Teacher Prize? Anyone can go first. Okay, so I will share the motivation behind agreeing why did I agree to be the jury last year. Sebenarnya saya melihat peluang menjadi juri ini adalah satu peluang untuk saya belajar. Kerana saya perlu tahu kisah guru-guru yang hebat untuk saya turut belajar. Jadi bila saya setuju tu, saya tahu saya akan dapat menjadi sebahagian daripada kisah-kisah hebat ini dan berkongsi kisah-kisah ini. Dan selain itu juga saya melihat dengan menjadi juri ini adalah satu peluang networking lah. Kerana sebagai peranan saya sebagai SIC Plus, bila kita nak bantu guru-guru di daerah, keupayaan kita terhad. Kita tidak tahu tentang semua perkara dan kita tidak mampu melakukan semua perkara. Jadi dengan menjadi juri ini sebenarnya satu peluang yang saya lihat. Sebagai contohlah, kalau hari ini mana-mana cikgu sama ada di Lipis atau di Pahang nak buat makerspace. So saya dah tahu siapa yang perlu saya cari. Kita punya last year winner, Cikgu Anutra. And then kalau kita nak cari someone untuk bagi talk tentang digital leadership, kita ada guru besar Cikgu Syarif Osman. So itu saya lihatlah, maknanya selain daripada saya belajar, ini juga ruang untuk
mendapatkan network, bagaimana kita nak hubungkan guru-guru yang hebat ini ke dalam kapasiti saya lah. So itu salah satu motivasi terbesar saya. Thank you Fazli. Soon Seng, saya ada soalan berlainan untuk Soon Seng sebenarnya. Okay. Soon Seng, saya ingat apabila Soon Seng baca esei Malaysia Teacher Prize ya, semasa menjadi juri tahun lepas, Soon Seng pun tag saya kata, oh so many wonderful stories, right? How do we choose? How do we know? So maybe Soon Seng boleh share dengan kami. I know you shared a little just now. Maybe you can share with us, what was your feeling like reading all these stories from so many 800 over teachers all over Malaysia? I think you had about 20 or 30 applications that you read. But how did you feel reading all these teacher stories? Yeah, Cheryl, I don't know if you ingat tak, but when I texted you, I said there was one application that I read, I menangis tau. I was crying when I read the application. And I think that there are so many things that teachers out there are doing. And so a little bit about my motivation why I joined Sabab. There are so many teachers out there who are doing so many amazing things for their students, but they don't have the recognition that they deserve. And it's so important in Malaysia for us to be able to shine a spotlight on all of our amazing teachers and talk about the amazing things. You know, all the time, sometimes in the news, we always talk about the challenges or the things that happen in school, but we need to shine a light on the amazing things that our teachers are doing. So I think that it was like I said, it was very hard to choose when I was reading the applications. About there are so many teachers out there doing so many amazing things, and I think that what's great about the essays is that the essays, they are able to capture all the cerita dalam classroom, but also di luar class. And so it gives you a holistic picture of what the teachers are doing to support their students, to support the community, and to uplift the teaching profession. So I think that it was very inspiring to see what the teachers, all these teachers were doing. So it was very hard to do that. Should I talk a little bit about what was great to see at the applications? Not yet, Soon Seng. So you want that talk? Okay. So we'll come back. Kalau anda baru join kami di Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize, dan bersama saya adalah juri Malaysia Teacher Prize untuk tahun lepas, iaitu Encik Chan Soon Seng dan juga Encik Fazli. Fazli, soalan saya untuk Fazli pula. Fazli, you were also involved dengan the in-person interview. So untuk Malaysia Teacher Prize, setelah anda lepas satu atau dua tahap, anda akan masuk ke satu stage di mana anda akan ditemu ramah. And Fazli was one of the people who interviewed the teachers. And what was that experience like? And what was your feeling talking to the teachers? And what were some of the things that stood out for you? Okay. For the applicants, they would see us like the credible people here, but sebenarnya it's the other way around. We are excited and we were anxious to interview someone yang telah melakukan sesuatu yang sangat hebat. Sebagai contohlah, pengalaman saya menemu ramah Cikgu Khairi Azmi dari Perlis. So kita tak expect lah, sebab mula-mula tengok dia ni macam ustaz kan, bersongkok, rupa-rupanya dia cikgu seni. Dan masa sesi interview tu berjalan, kita expect untuk bertanyakan soalan, nak melihat potensi dia. Tapi apa yang berlaku di akhir sesi interview tu, saya dalam hati saya cakap, kalaulah dia ni cikgu seni saya di sekolah dulu, hari ni saya memang dah jadi pelukis lah. So the experience tu, the feelings tu, dia macam roller coaster. Mula-mula you curious nak tahu, but then you realise, sebenarnya you yang sedang belajar daripada cikgu ni. Dan di akhirnya you rasa, apa yang dia buat tu sangat-sangat hebat. Dan
Saya rasa macam pemimpin sepatut bagi 50,000 pada semua top 10 finalis, bukan seorang saja. So itu dia roller coaster moment lah. Kita nak kekalkan credibility kita sebagai panel, tetapi kita tak dapat elak daripada terjerumus ke dalam emosi cerita yang disampaikan oleh applicants kita. Thank you Fazli, tapi nak bagi all the top 10 50,000 tu, okay, so kalau ada pendana-pendana di luar sana yang nak continue sponsor Malaysia Teacher Prize, so that is our wish. Of course for us it's sangat penting that we continue empowering teachers to giving them this, right? Okay, sementara tu cikgu-cikgu from which school you're from, or cikgu-cikgu ada apa saja soalan, cikgu boleh type dalam chat. Sementara kami ada bual bicara ini secara santai, you know, we will also take your questions that you have untuk juri kita. Soon Seng, saya nak switch it up a bit. Saya ni seorang yang spontaneous kan. Saya tak suka ikut skrip sangat lah. Kesian team saya yang buat skrip untuk malam ni. Tadi Soon Seng nak cakap tentang apa yang stand out in the essays, right? I want Soon Seng, I want you to tell what is it that when you baca the essay macam, alamak, kenapa cikgu tulis ni? What didn't stand out? What you wish teachers did a bit more in the essays? That's a great question. Great question, Cheryl. I think that kadang-kadang sometimes teachers are not used to talking about your impact theory, right? Because I think teachers are very humble people. So I think that sometimes teachers are not used to talking about their impact. One of the applications that I did read, we menggalakkan cikgu guna data untuk to back up your impact. And one of the applications that I did read said like, oh, I don't have any numbers. I don't have any numbers to share. Kenapa you tanya nombor? But actually teachers all of you teachers have so much data and information to share, right? So I think that that's one of the things that I really encourage you to think about, how you use the information that you have, the data that you have, to showcase your impact. And I think that sometimes we think that, oh, if pelajar saya all semua tak dapat A, then it's not good enough, not good enough impact. But actually, what's really powerful is when you're able to show growth, right? So maybe not all your students got an A, but you're able to really show that your students are able to grow in their academically or however. Even that growth is very powerful. So I think that that's one thing when the teachers say like, oh, I don't have any data or I don't have any numbers to share. All teachers have numbers and data to share, and when you use it, it's very powerful. Alright, thank you Soon Seng. Betul tu apa yang Soon Seng cakap tadi tentang penggunaan data untuk menyokong esei-esei anda di dalam Malaysia Teacher Prize, dan kami tak minta banyak data seperti yang Soon Seng cakap tadi. Kalau cerita cikgu adalah berdasarkan mungkin inisiatif cikgu adalah kehadiran di sekolah ataupun penglibatan ibu bapa, cikgu boleh share juga kalau dah meningkat 5%, dah meningkat 10%, itu pun satu data yang sangat bermakna untuk menyokong esei anda di dalam Malaysia Teacher Prize. Jadi kita tak hanya melihat kepada pencapaian akademik sahaja, so it's not purely academic. Malaysia Teacher Prize bukan competition yang melihat cikgu mana yang dapat push the highest academic score. Of course that's very important, tetapi kami juga melihat data points yang lain. Saya difahamkan our other judge has just joined us, so we're going to bring her up on stage. Hi Azza. Hello. Hi Azza. How are you? I'm great. Hi, how are you? I'm just a bit flustered. I just got home. Like it was like a horrible drive. Yeah.
Oh no. Okay, thank you so much for making it and joining us. I'm going to put you terus on the spot. Mungkin Azza boleh terus perkenalkan diri anda dan your role as the jury in Malaysia Teacher Prize last year. What did you do? Assalamualaikum. Good evening, everybody. My name is Azza Pawanchik. I'm actually from PADU. I think kalau guru-guru sekolah kebangsaan dan sekolah rendah semua akan tahu that PADU is actually an agency under the Ministry of Education. I'm the Executive Director in PADU. I'm in charge of change management and communications. I was asked by Samuel to be one of the jury last year, the inaugural Malaysia Teacher Prize. Such an honor for me. The thing is, when we first came in, there were several sessions of how Samuel and the team, Chan Soon Seng and Munira, explained to us what's required and what to look out for. And sebenarnya banyak yang masuk tu pada I berkaliber tinggi dan memang membanggakanlah all these Malaysian teachers. I'm really proud of you all. It's just that memang of course we had to pilih 10, right? And then, I was Cheryl. Thank you so much for inviting me for the, when was revealed. And I'm so proud to see, actually, I nak give a shout out to the winner. First winner, Anutra, is like one of my influencers from KPM. So, memang sangat excited to see this year's punya participants, to read your essay and, go for it, guys. It's so interesting. Alright. Yeah, Cheryl, Thank you so much, Azza. So since Fazli and Soon Seng has answered a lot of questions, 30 minutes. So I'm going to ask you one more question before I go back to them. So Azza, last year we saw sebenarnya kami interestingly, walaupun population of teachers, there's a lot of female teachers, sebenarnya pada tahun lepas kami kurang mendapat applications daripada guru-guru wanita di Malaysia. Sebenarnya suka untuk kami dapatkan top 10 tu supaya dia diverse. So we were wondering, and what can we do? Apa yang kami boleh buat tahun ini? Or what advice do you have for female teachers out there yang rasa ragu-ragu? And we say this at all our info sessions. Saya rasa guru-guru wanita ni mungkin mereka rasa ada orang lagi bagus daripada saya lah. I don't feel I'm good enough, and that stops them from applying for the Malaysia Teacher Prize. So what advice would you give to specifically to our female teachers out there? The thing is, I'm going to tell you all ladies and the teachers, go for it, because the thing is, I think, maybe, I do not know, most of us yang especially the lady perempuan guru wanita fikir that I'm not special, it's just part of what I do as a teacher. This is the PDP, this is my role as a pendidik and things like that. It's just go out there. Who knows? Maybe what you're doing is really special. Just now I heard talking about data and things like that. It's a supporting thing. Tapi to me, a good teacher touches the children they're teaching and leaves a forever impact on the child. And I think a lot of lady teachers do that. It's just that for you to go out there and apply and to be part of this amazing group of teachers and see, inshallah, you'll be chosen. So go for it and do not be hesitant thinking that, I'm not good enough, takut, tak nak go in front and be there. Tengok kita punya winner tahun lepas pun is a lady, and just cuba. There's always time for you to learn and how to project yourself better out there. That's my advice. Thank you. Thank you so much, Azza. So untuk cikgu-cikgu wanita di luar sana, cikgu kena apply untuk Malaysia Teacher Prize. I've been going on with this messaging, so I hope this year kita betul-betul dapat lihat, at least a significant improvement in the number of female teachers yang apply. Saya akan jawab 2 soalan. Soalan pertama yang tanya untuk penggunaan data untuk setiap tahun atau tahun semasa atau 3 tahun semasa. So sebenarnya dia bergantung kepada penceritaan cikgu. Kalau cikgu bercerita tentang
inisiatif STEM yang cikgu telah lakukan ataupun satu inisiatif PDP yang cikgu telah lakukan 2-3 tahun lepas, cikgu guna data untuk 2-3 tahun lepas. Tetapi of course jangan guna data yang terlalu lama, like more than 5 years, of course dah tak valid lah. So keep it relevant, keep it new, dan pastikan dia adalah data yang terbaru. Cikgu Haslina tanya, data tu macam KPI ke? Tak semestinya KPI cikgu, dia macam apa pencapaian cikgu di dalam aktiviti PDPC ataupun aktiviti luar bilik darjah yang cikgu telah lakukan, dan berapa peratus peningkatan yang cikgu telah lihat, data tu pun cikgu boleh gunakan. Alright. Okay, kalau anda baru join kami di Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize bersama 3 orang juri Malaysia Teacher Prize tahun lepas, dan tahun ni juga mereka we haven't invited them to be judged this year, but they are going to be the judge this year as well. So we have Soon Seng, we have En Fazeli, and we have Azza who just joined us. So now we are at the 30 minutes mark. So for the next 30 minit kami akan bercakap tentang setiap esei. Dia ada 5 esei Malaysia Teacher Prize, dan para juri akan memberikan anda tips untuk setiap esei ini, what stands out, what you should write about, and how you should write it. Okay, so we'll go with the first one. Fazli, maybe you can take this. Kalau untuk kisah anda, di sini kami mencari cikgu, kami ingin cikgu tulis tentang motivasi anda, kenapa cikgu pilih profession keguruan, visi anda sebagai seorang guru. Fazli, what are some of the tips to write this part, the first essay for the Malaysia Teacher Prize? Okay, so ini tips yang pertama sekali sebelum nak menjawab bahagian pertama adalah untuk kita go through setiap kehendak soalan dulu. Maknanya kena tengok esei 1 sampai esei 5. Apa kehendak dia dulu supaya kita faham dan kita boleh susun flow penceritaan kita. Sebagaimana cikgu-cikgu mengajarkan murid-murid untuk buat karangan, macam itulah. Sebab kadang-kadang cikgu ada cerita yang bagus, tapi dalam bahagian 1 ni, kisah anda ni sebagai seorang guru, cikgu dah cerita, sebenarnya dah masuk bahagian 2, 3, 4 dan 5. Jadi bila cikgu next pergi ke esei seterusnya, cikgu akan ceritakan lagi benda yang sama. Jadi penting untuk cikgu susun flow of ideas tu supaya nampak tersusun, sebagaimana kita mengajarkan student menulis karangan mengikut rangka. Dan first part ni penting juga untuk cikgu, okay, semua orang ada kisah masing-masing, macam mana, apa yang menyebabkan jadi guru. Dekat sini kemahiran storytelling, maknanya bukan storytelling macam pertandingan bercerita tu, tetapi macam mana kita nak menceritakan. Saya rasa kisah semua orang menarik, tetapi bagaimana kita nak terjemahkannya dalam bentuk penulisan supaya benda tu menarik hati juri. Kerana kalau di esei 1 je cikgu punya cerita tu dah kurang menarik, so ni akan menjejaskan persepsi juri untuk baca esei-esei yang berikutnya. Jadi orang kata opener tu, pembukaan tu, dia mesti sesuatu yang menyebabkan juri, oh okay, dia ada wow factor yang menyebabkan juri nak baca apa kisah seterusnya. Kalau awal-awal cikgu dah macam buat tak ada apa, saya tak berminat sangat pun jadi guru, kan, so kita pun macam okay, persepsi tu dah drop. So esei pertama ni adalah esei yang paling penting. Jadi perlu berhati-hati kat sini. Maknanya cerita semua orang menarik, tetapi bagaimana nak diterjemahkan dalam kata-kata, itu kemahiran yang penting. Storytelling. Macam Dr. Ma cakap, write from your heart. Yes. Itu tips yang paling bagus lah kita boleh bagi. Tapi mungkin ada, tak semua orang dia punya apa yang dalam heart dia tu bila keluar dalam bentuk bertaip ni tak sama. So kalau if you think that you're not a good writer,
perhaps you wanna write it somewhere else first. Jangan terus type dekat borang permohonan. Mungkin boleh type asing, word ke atau tulis tangan dulu. Baru bila nak submit, barulah type semula. Barulah kita dapat yang apa yang Dr. Mal cakap tu dari hati tu. Itu cara. Thank you. Yeah. So di sini saya ingatkan seperti yang saya kata tadi, kami tak melihat kepada grammar atau tata bahasa sangatlah, tapi cikgu janganlah totally out your grammar and tata bahasa, tapi kami melihat lebih kepada gaya penceritaan cikgu and the essays that are coming from your heart, right? So ini adalah pengenalan kepada identiti anda sebagai seorang guru dan refleksi anda sepanjang kerjaya anda 20, 30 tahun, 10 tahun, baru 5 tahun. This is your first application to Malaysia Teacher Prize. Ini adalah masa untuk anda reflect. Dan apabila kita baca, you know, we feel inspired and we like, oh, okay, we want to hear your story. So let's go to the next essay. Maybe Soon Seng you can help us with this. Di sini kami ingin mengetahui tentang PDP anda, pendekatan proses pengajaran yang anda gunakan serta hasil usaha anda. Soon Seng, what stands out in this essay? Yeah, there's a few things that stand out in this essay, and then also tentang the soalan tadi. This is where some of that data is helpful, right? If you can show how what you've done makes an impact, so you can measure the difference with your students. But I think the first thing untuk soalan ni, untuk essay ini, is really about this idea of, is your teaching really serving your students' needs, your keperluan murid? Can you adapt your teaching to ensure that it's truly helping all of your students, truly helping your students to learn? And I think that during this essay, we can see how much of a relationship teachers have with their students, to be able to understand their students' level, to be able to understand their students' learning needs, but also their preferences, the things that their students like, and whether they're able to adapt their lessons to their students' learning needs and preferences. In this section, we're also interested to hear about all of your creative ideas. All of the new things that you've tried in the classroom, all the ways that you've innovated your teaching practices. What are new things? What are new things that you've done? So maybe, for example, you have made the curriculum more relevant to your students' learning needs. So, for example, one thing that I would love to see, one of the challenges we always see in Sabah and Sarawak, dalam buku teks sejarah, there's very little information about Sabah and Sarawak. But can this teacher make whatever is happening in the textbook come alive to the local context and adapt it to their students' learning needs, to the students' surrounding environment? So can you contextualize it to your students? Those are some of the things that are really interested to hear. But all of your innovations, your creativity, and how you use this to meet your students' learning needs and to then improve their learning using and here, if you're able to show through data how you're able to improve students' learning, that would be very powerful. All right. Thank you so much, Soon Seng. So, seperti yang Soon Seng kata tadi, so kami sebenarnya kalau berkaitan dengan PDP ni, kami tak mencari PDP yang terlalu like, you know, everyday cikgu buat sesuatu yang macam amazing, susah untuk keep up. Tapi kami mencari PDP, everyday PDP yang efektif, yang seperti yang Soon Seng kata tadi, cikgu dah contextualize it kepada pelajar-pelajar anda dan dia memberi impact yang besar. So cikgu jangan rasa, alamak saya ajar kat kelas biasa-biasa je. Itu yang kami nak cari. Pengajaran biasa-biasa yang memberi impact yang besar. Jadi di sini cikgu also kena pastikan cikgu include data yang relevan untuk menyokong permohonan anda, terutamanya dalam bahagian essay ini. Saya nak bagi beberapa shout out di dalam ruang komen. Oh, Cikgu Adri, tadi Cikgu Adri kata peserta dari Kelantan. Saya cepat-cepat ras, tak sempat makan pun cikgu datang terus untuk live. Sam dah
stuck dengan kawan dia sampai tak jadi datang pada hari ni, tapi tak apa. So hi cikgu. MTP meningkatkan martabat perguruan dan memotivasikan guru. So thank you so much. Thank you so much. Itulah aim kami and that's what we hope to do. Let's go to the third. 1, 2, 3. Yes, the third essay. Okay. So essay ketiga adalah aktiviti luar bilik darjah dari segi community. Azhar, if you can help share with us, what are some of the things that stands out for you in this part of the essay when the teachers are writing it? Alright, okay, of course I have to relate it to what we do in PADU and the ministry, because in the blueprint we have this initiative called Pelibatan Ibu Bapa dan Komuniti dan pihak swasta. So always when I look at the essays, I'll be looking at how do the teacher go beyond and the school boundaries and outside of the confines of the teaching fraternity within the school, and involve parents, involve the community in terms of what sort of impact can you bring to your children in terms of the kids that you're teaching, not maybe your class but perhaps the whole school, by involving the community and also giving back to the community itself. So actually I would prefer to also see how this written well with examples and shown what was done, the success stories. And again, like Cheryl said, it doesn't have to be something so enormously wonderful, amazing of this world, but something, an effort to actually involve the community around the school, to bersama-sama kita seru jiwa pendidik dalam komiti setempat, dan juga how do you give back to the community and how this is portrayed in an essay. Of course, the penceritaan tu have to be, for me lah, because I do not know, it has to touch the emotions, it have to be emotive. So again, go back to what Encik Fauzi cakap, and how you write is very important, yeah. It's just that I just have to share this. I had a meeting with Datuk KPPM earlier today, and then we were talking about teachers, and then he said, Azhar, it's just very important that kita seru semangat pendidik dalam setiap guru. And then how do you do this? It's just not doing the everything activities, and that's part of your job kan sebagai seorang guru, but how can you think you can do more? And I'm sure a lot of you are doing more in my part is the community and ni kan, how do you do more, and then show this in your essay. Tidak mudah sebab it's just 500 words, but you're all teachers, insyaAllah boleh pandai. Kita akan try, cuba macam Cik Fauzi tadi cakap, tulis somewhere first, read it out loud to your friends and see, oh memang menyentuh jiwa, and then memang betul-betul showcase what I've done with the community. I hope that helps. Yeah, yes it does. So thank you so much. So seperti yang Puan Azhar kata tadi, so this part here kami ingin mengetahui pelibatan anda di dalam komuniti setempat. So seperti biasa, cikgu boleh sertakan data atau hasil impact. Ini juga termasuk ziarah cakna, melawat para pelajar, kelas tambahan, aktiviti co-curriculum yang anda lakukan. I know sebab ramai guru-guru kita yang hampir semua I think terlibat dalam aktiviti di luar bilik darjah. So this essay 500 patah perkataan is your time to share with us apa yang cikgu telah buat di luar bilik darjah. Alright, let's go ke essay keempat. Okay, so essay keempat adalah aktiviti luar bilik darjah dari segi profession keguruan. Maybe Fazli, you can share with us, how can teachers write, apakah sumbangan mereka terhadap profession keguruan untuk essay ini? Okay, untuk bahagian ni tengok kebanyakan cikgu dia dah untuk last year punya applicants, dekat bahagian ni dia dah start macam letih sebab dia dah all out dekat essay 1, 2, 3. So sampai dekat essay ni dia hanya list sahaja apa yang dia buat. Pernah menjadi JU daerah, JU negeri, terlibat macam tu. So itu yang kita highlight tadi, untuk tulis di mana-mana dahulu. Okey, jadi bahagian ni sumbangan tu maksudnya
Okay, dalam esei yang sebelum ni kita dah ceritakan tentang PDP kita kan, motivasi kita. So untuk esei yang keempat ni, apa yang MTP nak adalah untuk melihat bagaimana selain daripada memberi sumbangan dalam kelas dan juga sekolah, apa sumbangan cikgu kepada komuniti pendidikan. Jadi dekat sini kita cerita pelibatan kita dan juga impak. Bukan sekadar menyenaraikan sahaja terlibat ini. Betul, kita terima yang tahun lepas punya banyak, dia senaraikan banyak. Tetapi kita nak melihat bagaimana pelibatan dia itu memberikan manfaat. Kena ada penceritaan di situ. Jadi kalau untuk pemohon-pemohon tahun ini, suka untuk kita ingatkan supaya ceritakan apa impak dalam pelibatan itu. Okey, contohnya menjadi JUPBD. Mungkin ada kisah-kisah di sebalik pelibatan cikgu sebagai JU tu, apabila ada peserta di akhir sesi perkongsian cikgu datang berjumpa dan menceritakan bagaimana talk yang disampaikan oleh cikgu mengubah persepsi dia. Itu satu yang kita nampak impactful berbanding dengan hanya menyenaraikan. Betul, kadang-kadang pelibatan itu peringkat tertinggi antarabangsa, tetapi apakah manfaat yang komuniti guru dapat daripada pelibatan itu? Itu yang kita nak tahu sebenarnya, dia punya key point dia. Okey, dan seperti biasa, flow of ideas, penceritaan kena cantik supaya tidak nampak macam kita ada last year saya ada bacalah satu permohonan. Mungkin pemohon tu, cikgu tu diminta oleh atau dicalonkan oleh Sam. Jadi dalam orang permohonan dia kerap kali menyebut Sam. So bukan begitu cara dia, cikgu. Bila kita nak nulis, andaikan kita menulis kepada audiens ni halayak umum. Sebab bukan Sam sahaja yang menjadi juri yang menilai esei-esei cikgu. Jadi elakkan benda tu. Itu satu tip yang kita nak sampaikan lah. Maknanya bukan hanya kerana kita kenal Sam atau Cheryl, so dalam esei kita tu kita nyatakan nama mereka. Tak. Itu satu mistake yang kena avoid. Okay, Cheryl? Okay, betul tu. Sebenarnya saya dengan Sam bukan juri pun. Kami just involved in the last part sahaja sebab kita ada independent juri. So cikgu tak perlu write anything to us. Tak boleh impact apa-apa cikgu. So aktiviti luar bilik darjah like Cikgu Fazli said just now, apa yang anda lakukan untuk profession keguruan, ini termasuk PLC, video pembelajaran, ladap dan sebagainya. Dan of course seperti biasa kena pastikan ada data atau hasil impact. Kalau tiada data, cikgu nak guna gambar sebagai evidence pun boleh, tapi sebaik-baiknya kita ada sedikit data untuk menyokong apa yang kami telah tulis. Alright. Simple data, Cheryl, macam contoh berapa orang yang terlibat, itu adalah data. Betul, ya. Yeah. So mustahil kalau tiada data langsung, right? Even in your classroom or small activities that you do, cikgu conduct PLC untuk guru-guru pun ada peratus kehadiran guru-guru untuk PLC, itu pun data yang boleh digunakan untuk bahagian ini. Okay. The last one, which is most important, and saya not most important, semua essay equally important, tapi this part is what we also want to hear. Maybe we can hear like a little bit from all the judges. I know we've got 8 minit lagi, so maybe 1 or 2 minutes from all the judges. Dari segi penggunaan wang ganjaran, how can teachers write this the best? This is the last essay, 200 patah perkataan saja. Apa yang cikgu-cikgu perlu tulis dalam ini? Soon Seng, go first. Ya, jangan tulis saya nak pergi cuti. I think there's a few things. Maybe I'll just say one. I think that
apa rancangan you have for the money, whatever plans you have for the money, it must be realistic. So it's 50,000 50,000. It's a lot, but also not a lot. So kalau you tulis I nak membina dewan kat sekolah, 50,000 is tak cukup, right? It's not realistic to build a dewan in school. So you have to, we're looking for something that is going to be realistic, and that you're going to be able to use that 50,000 to really be impactful for your students as well. Yeah, I'll just say that one thing. All right. Azhar, you want to go next? Sure. Soon Seng said be realistic. I want to add be real, because the thing is sometimes we say, oh, I'm gonna spend every cent on this, because you earned it, the 50,000. I think like macam I'm gonna spend a little bit for my own self advancement to be a better teacher. To me that makes sense. How do I'm going to take this course to make myself, a better teacher, because I'm doing blended learning, or I'm doing, differentiated learning. I want to know more about this. So why not, in terms of like what Susan said, building a whole day one, that's not realistic. I should think like be realistic and be real. That's my pesanan for this. Yeah, can I add? I really agree with that. If you're going to use money to invest in yourself to make you a better teacher, I feel even if it's like equipment that's going to help you to be a better teacher, those are all great things to use the money on. And also the last thing I'll say is, as teachers, we're all spending our personal money on our students. Right. And so you can say that you're going to use this to all that money that you're personally spending, use this and then save your own money for yourself. Right. I think that's a fair thing to use the money for. True. Yes. Thank you so much, Soon Seng. Fazli. Okay. Apa yang kita nak tengok adalah selain daripada realistik apa semua tu, kita juga nak tengok kalau macam contoh cikgu nak spend duit tu untuk buat sesuatu projek, kita nak tengok bagaimana projek itu boleh sustain. Adakah dia bersifat one off? Sebab kalau one off, macam contoh cikgu nak bawa student pergi melancong untuk melihat sesuatu, dia bersifat one off dan dia akan benefit hanya student itu. Tetapi maknanya lebih baik kalau cikgu menyatakan pembelian peralatan ini yang akan boleh digunakan untuk beberapa cohort contohnya. Itu kita nak melihat juga sustainability itu. Itu penting kerana barulah kita rasa berbaloi untuk MTP hadiahkan cikgu 50,000 tu. Kalau dia bersifat one off saja, jadi manfaat dia tu habis di situ saja. Mungkin next year kena mohon lagi, kena menang lagi next year. Mustahil lah sebab dia ada cool off period ke Cheryl. Mana kalau you dah menang last year, next year you tak boleh apply. Boleh apply lagi. So betul lah. Jadi ingat penting macam mana nak yakinkan juri yang penggunaan duit itu sustainable. Okay, itu saja Cheryl. Betul. Alright. So seperti semua yang dikatakan tadi, so di sini cikgu pastikan dia sustainable, cikgu pastikan dia selari dengan apa yang cikgu cerita sepanjang permohonan anda, dan dia kena realistic. So it's 50,000. Apa yang cikgu ingin lakukan dengan 50,000 ini, cikgu tak perlu plan untuk macam habiskan dalam 3 bulan atau dan sebagainya. Cikgu boleh plan in stages juga. Mungkin in stage 1 saya nak spend 10,000 first for this, and then I want to spend this, and then I want to spend that. That is important untuk the last part of the essay. Kita ada masa 3 minit lagi. So kalau cikgu-cikgu, if you are joining us, so kita di dalam sesi Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize, cikgu jangan risau, selepas ini kami akan sertakan link kehadiran di mana cikgu boleh mendapatkan sijil anda kerana menghadiri sesi ini. Dan yang paling penting cikgu adalah apply untuk Malaysia Teacher Prize di malaysiateacherprize.org. Tapi kita belum habis lagi. There's one more last part to this. This is lampiran. Di sini kami ada 3 ya. Cikgu boleh apply, cikgu boleh lampirkan dokumen
2 dokumen, gambar dengan video. Dan penting untuk saya ingatkan, sebenarnya cikgu tak perlu upload semua sijil yang cikgu ada. Cikgu upload yang berkaitan dengan apa yang cikgu tulis saja. Jadi evidence tu penting. Ya cikgu, so katakan cikgu telah banyak menulis tentang usaha anda untuk meningkatkan STEM di sekolah anda, cikgu sertakan sijil atau data yang evidence. Dokumen tak semestinya sijil cikgu, dokumen boleh dalam bentuk data, dalam bentuk graf yang cikgu nak tulis, your action research dan sebagainya. Kalau gambar pun kita ada 10, so cikgu pilih gambar yang paling berkaitan dengan untuk menyokong evidence cikgu. So again, jangan kita, sebab tu kita hadkan cikgu, because we know teachers take a lot of pictures. I love to take lots of pictures as well, tapi kita sertakan yang paling relevant dan 3 video. Again, kita tak we never say what type of videos dan sebagainya, but anything untuk menyokong permohonan anda. Tahun lepas saya ingat lagi ada beberapa cikgu yang dia nak strengthen dia punya essay, dia buat video also. Dia introduce themselves, dia cerita the kisah dan sebagainya, and they uploaded that. Or your TikTok videos of your pengajaran dan sebagainya, cikgu boleh upload in this part. So pastikan cikgu guna part ini secara strategik untuk betul-betul pastikan dia ada evidence. Okay cikgu, so not all your sijils, apa saja yang berkaitan dengan cerita cikgu. Alright, so before we end in a few minutes, so kita akan end with few minutes, can I get one last piece of advice untuk juri-juri? Kalau masih ada cikgu yang fikir nak apply ke tak nak apply, or the teachers yang they have already started writing for the Malaysia Teacher Prize, what is your one piece of advice untuk mereka? Fazli, spotlight is on you. Let's go. Okay, kalau kita tanyalah top 10 finalist, saya rasa mereka sendiri pun tak jangka yang mereka akan menjadi top 10. Dan ada di antara mereka yang pada peringkat awalnya tak nak mohon pun, tetapi dipaksa dicalonkan. Dan akhirnya mereka menjadi top 10, dan Cikgu Anutra sendiri, saya rasa dia ada sebut yang dia tidak memohon pada peringkat awal. Jadi dia konsep dia macam ni lah cikgu-cikgu. Kita shoot for the moon. So even if you fail, you land among the stars. Maknanya kita, okay, semua orang nak menang 50,000, tapi kalau tak dapat 50,000, dapat jadi top 10 pun, saya rasa cikgu boleh tanya top 10 finalist apa benefit yang diorang dapat. Diberikan professional development, dapat tidur hotel, Ritz-Carlton, Majestic, kan, dibawa ke sana sini. So itu perks menjadi top 10 yang saya rasa kita kalau menjadi cikgu, even saya di PPD pun tidak dapat benefit yang seumpama itu. So mohon je cikgu, mana tahu kita dapat jadi top 10 pun, itu pun satu kejayaan yang besar untuk kita banggakan sepanjang perkhidmatan kita. Alright. Who are we bringing up next? Azal, let's go. Sorry, was answering WhatsApp from EPRD Timbalan Pengarah. So busy. Yeah, I think Cik Fazli, like I really like him what he said. Macam it resonates with me, right? In terms of try, you wouldn't know, because, and for me as a teacher, you are doing a lot. Be confident in yourself, go for it, and just the essays are important. Showcase what you've done and go for it. InsyaAllah, kalau macam Cik Fazli cakap tidak dapat menang pun, kita kalau tersenarai top 50 pun pada I is a great achievement. And then sebab kita tak menang kan, tahun depan boleh cuba lagi. But you already macam Fazli cakap tadi, cooling off period. Kalau you top 10 mungkin I'm not sure whether can apply or not, reapply, but try, because you deserve it, for me lah. Yang dengar-dengar ni semua ni, you all deserve it. Just go for it and showcase siapakah anda sebagai seorang pendidik. Alright, Soon Seng, let's go. Yeah, quick one. Don't be afraid to ask for feedback from people when you're writing your applications. Like Cikgu Fazli said, you can write it somewhere else first. You can ask for feedback. I think feedback really, really can help
in the process. Alright. Okay, so I'm going to say thank you to all our judges. Thank you so much kerana meluangkan masa ni hampir sejam bersama saya untuk Siri Bicara Potensi Malaysia Teacher Prize. We are going to kacau you to be judges again this year for Malaysia Teacher Prize 2023. So thank you so much. I really appreciate it. Sementara tu saya akan take you through cikgu-cikgu ke proses permohonan untuk Malaysia Teacher Prize. Okay. Alright. So seperti biasa sebelum tu cikgu ikuti kami di media sosial supaya cikgu dapat tahu and the latest update ataupun sesi-sesi info yang lain. Jadi untuk Malaysia Teacher Prize, yang pertama cikgu pergi kepada malaysiateacherprize.org. So cikgu boleh pergi sekarang kepada website malaysiateacherprize.org dan cikgu klik kepada permohonan atau cadangan. Dan selepas cikgu dah buat tu, which I'm sure you all have done, cikgu boleh log in atau register. So cikgu type in your email address, pastikan ia adalah email address yang cikgu ingat the password dan email address yang senang untuk cikgu access. So cikgu masukkan email anda dan selepas itu cikgu akan mendapat satu kod in your email dan cikgu go to your email, dapatkan kod itu dan cikgu masukkan kod ke dalam laman web Malaysia Teacher Prize ni untuk sahkan akaun anda. So dah 3 langkah, pergi ke malaysiateacherprize.org, cikgu tekan klik permohonan atau cadangan, cikgu log in dan register, masukkan email address anda, lepas tu pergi kepada email, dapatkan kod itu dan masukkan kod ke dalam address ini. Dan selepas itu kami akan minta cikgu isilah beberapa information, your phone number dan sebagainya. Selepas cikgu dah habis isi bahagian ini, maka cikgu boleh cikgu boleh start new entry. Apabila cikgu start new entry, maknanya cikgu dah mula proses permohonan untuk Malaysia Teacher Prize. So ingat dia, cikgu penting untuk cikgu start new entry. Di sini semua esei yang kita perlukan ada di sini dan cikgu boleh tulis application anda dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Dan cikgu try not to mix bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Cikgu pastikan just tulis in one language sahaja supaya senang untuk juri-juri kami membaca. So di sini selepas cikgu tulis, lepas tu cikgu nak fikir dulu, lepas tu want to come back to it pun boleh. Cikgu boleh save and next. Cikgu boleh pergi ke esei seterusnya dan mula karang esei itu. Ataupun cikgu boleh save and close. So bila cikgu save and close, then you can come back to this essay the next day. And finally, apabila cikgu dah siap, sebelum 2 Julai, cikgu boleh submit your entry for the Malaysia Teacher Prize. So di sini cikgu boleh mengambil masa, cikgu boleh karang, cikgu boleh save, cikgu boleh karang, cikgu boleh save and take your time to think untuk permohonan Malaysia Teacher Prize. Tapi ingat cikgu, yang paling penting hari ini, cikgu mendengar sesi kami, cikgu start your applications dahulu untuk Malaysia Teacher Prize. Alright. Alright cikgu, so seperti yang saya janjikan, ini adalah borang kehadiran dan talian bantuan WhatsApp. Katakan cikgu dah isi borang kehadiran tetapi masih belum mendapat sijil lagi. Apa masalahnya? Siapa nak tanya? Ini adalah talian bantuan WhatsApp, bukan nombor saya atau bukan nombor Sam, tetapi nombor bantuan WhatsApp untuk Malaysia Teacher Prize. Kami juga ada sertakan link borang kehadiran di dalam chat, so cikgu boleh lihat dan cikgu boleh terus apply untuk Malaysia Teacher Prize. Sementara itu, saya akan kekal di live ini untuk 2 atau 3 minit. Cikgu ada sebarang soalan, inilah masa untuk bertanya kepada saya, walaupun saya penat sedikit. But let's go. Okay, cikgu tanya berapa peratus markah setiap esei. Sebenarnya tak ada markah, tak ada peratusan markah setiap esei, tetapi judges kita, para juri kita ada beberapa rubrik yang mereka akan ikut
untuk menilai setiap esei itu mengikut sistem yang telah ditetapkan. Dan standards kepada sistem ini atau rubrik yang kami guna adalah sama seperti Vaki Foundation yang gunakan untuk Global Teacher Prize, sebab kami nak pastikan prestige Malaysia Teacher Prize adalah sama seperti the Global Teacher Prize. Alright, ada apa-apa soalan lagi? Bolehkah penceritaan kita adalah perkara yang berlaku lebih 10 tahun lepas? Kalau di esei bahagian pertama iaitu kisah anda, cikgu nak cerita perjalanan anda sebagai seorang guru untuk 10 tahun lepas, boleh. Tetapi kalau di bahagian PDP dan sebagainya, baiklah kalau cikgu cerita yang terbaru sedikit. At least 5 years old lah cikgu. 10 years is too much. Link kehadiran tak boleh masuk. Okay. Mereka tengah betulkan kalau link kehadiran tidak boleh masuk. Kadang-kadang ada some problems dengan autocorrect. But they are trying. Okay, so kami dah masukkan link kehadiran di dalam chat. Kan? Alright, and it's working. Kalau masih tak boleh cikgu tak dapat kehadiran untuk hari ini, cikgu boleh reach out to the talian bantuan WhatsApp dan kami akan bantu anda. Sementara itu, anda ada apa-apa lagi soalan untuk Malaysia Teacher Prize dan saya sebelum saya pergi untuk makan malam. Dan thank you so much cikgu-cikgu kerana join kami untuk sesi ni pada hari ini. Dah lewat dah ni, pukul 9 dah, 9.08. So thank you so much. Kami akan adakan beberapa lagi sesi info yang akan datang. Jadi cikgu boleh terus join kami untuk mengetahui lebih lanjut tentang Malaysia Teacher Prize. Alright. Tak boleh key in link kehadiran. Okey. Pihak kami akan check apa yang akan berlaku, apa yang tengah berlaku. Alright, thank you Cikgu Bun. Thank you so much. Cikgu jangan lupa isi borang kehadiran. Untuk mendapatkan sijil anda. Kalau ada apa-apa masalah. Okay, yes. So yes, cikgu perlu login in your email dahulu cikgu untuk dapatkan untuk mengisi borang kehadiran. Masih tak dapat lagi cikgu, hai. Okay, nanti dia akan Cikgu Haslina memang untuk guru sahaja sebenarnya. Kalau bukan cikgu, tapi cikgu isi dulu link borang kehadiran. Nanti cikgu WhatsApp dalam talian bantuan, kita tengok macam mana kita boleh bantu cikgu. So thank you so much everybody. I hope you have a great night and I hope you think tonight untuk apply untuk Malaysia Teacher Prize dan thank you so much. 3 kali dah tak dapat Cikgu Hal. Okay, Cikgu Hal WhatsApp kita cikgu, nanti kita cuba bantu. So cikgu cepat-cepat screenshot talian bantuan WhatsApp 0162398510 dan kami akan bantu anda. Alright, terima kasih semua dan selamat malam. Kami akan on the session for another 1 or 2 minutes supaya semua soalan-soalan cikgu kita boleh jawab. Okay, what to upload? You have to show us a screenshot of your Malaysia Teacher Prize application. So the screenshot that you have registered, not your whole application cikgu. Asalkan cikgu dah register untuk Malaysia Teacher Prize, dan cikgu screenshot dan hantar pada kami. Thank you so much everybody. Good night. Saya tak dapat isi link. Okay, cikgu Reza, cikgu WhatsApp talian kami. Sebenarnya kalau cikgu tak dapat isi tu sebab mungkin cikgu tak sign in dalam email cikgu sebelum isi tu. So if you have put in your email then you can isi.
Kena daftar ke? Yes, cikgu kena daftar untuk Malaysia Teacher Prize. Thank you so much everybody. Good night. Have a good night. We'll keep this session on. Ask questions. Kita boleh